Okey, kita mulakan surah Fussilat mulai ayat 29. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala, dan telah berkata ia, allazina, oleh orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka, Rabbana, wahai Tuhan kami, arina, perlihatkanlah oleh Engkau kepada kami, perlihatkanlah oleh Engkau kepada kami, allazina, akan orang-orang yang adallana, telah ia berdua menyesatkan, telah ia berdua menyesatkan akan kami. Minal jin, daripada jin, wal insi, dan manusia. Naj'alhuma, kami jadikan akan keduanya, tahta, bawah, aqdamina, tumit-tumit kami. Liyakuna, supaya ia berdua jadi, supaya ia berdua jadi, minal asfalin, daripada orang-orang yang paling rendah. Ayat 30. Innal ladzina, sesungguhnya orang-orang yang qalu, telah berkata mereka, Rabbuna, Tuhan kami, Allahu, ialah Allah, summa, kemudian, istaqamu, telah beristiqomah mereka, telah beristiqomah mereka, dalam braket berlaku lurus. Tatanazzalu, ia turun, alaihim, atas mereka, al malaikatu, oleh malaikat, Allah tahtahofu, bahawa jangan kamu takut,
bahawa jangan kamu takut. Wala tahzanu, dan jangan kamu berduka cita. Wa abshiru, dan bergembiralah olehmu. Dan bergembiralah olehmu. Bil jannah, dengan syurga. Allati, yang kuntum adalah kamu. Tu'adun, kamu dijanjikan. Ayat 32. Nahnu, kami, auliyaukum, pelindung kamu. Fil hayati, dalam kehidupan. Ad-dunya, dunia. Wa fil akhirah, dan di akhirat. Walakum, dan bagi kamu. Fiha, di dalamnya. Ma tashtahi, ma apa yang. Tashtahi, ia inginkan. Ia inginkan. Anfusuhum, oleh diri-diri kamu. Walakum, dan bagi kamu. Fiha, di dalamnya. Ma, apa yang. Tad'un, kamu harapkan. Bracket minta. Ayat 32. Nuzulan, sebagai pemberian. Min, daripada. Ghafurin, Tuhan yang amat pengampun. Tuhan yang amat pengampun. Rahim, lagi amat penyayang. Ayat yang ke-33. Waman ahsan, dan siapakah yang lebih baik. Waman ahsanu, dan siapakah yang lebih baik. Kaulan,
perkataannya. Mimman daripada orang yang. Da'a telah menyeru ia ilallah kepada Allah. Wa amila dan telah mengerjakan ia soliha akan amal soleh. Wa qala dan telah berkata ia inni sesungguhnya aku minal muslimin daripada orang-orang yang berserah diri. Dalam braket muslim. Ayat 34. Wala tastawi dan tidak tastawi ia sama. Al-hasanatu oleh kebaikan. Wala dan tidak as-sayyi'ah keburukan. Braket kejahatan. Idfa tolakkanlah oleh engkau billati dengan yang ia ahsan lebih baik. Faiza maka tiba-tiba allazi orang yang bainaka di antara engkau wa bainahu dan di antaranya adawah permusuhan. Ka'annahu seolah-olah ia waliyun sahabat hamim yang rapat. Ayat 35. Wama dan tiada yulaqaha ia menemui akannya
dalam bracket ia diberikan, illa melainkan allazina orang-orang yang sabaru telah sabar mereka, wama dan tidak yulaqqaha ia diberikan akannya, illa melainkan zu yang mempunyai hazin bahagian azim yang besar. Baik, kita semak semula daripada ayat 29 surah Fussilat, surah yang ke-41. Baik, semak semula. Wa qala allazina kafaru, dan telah berkata ia oleh orang-orang yang telah kafir mereka, Rabbana arinal ladzina. Tadi allazina, perasaan allazina, rupanya allazaini. Ya? Betul kan Wali? Allazaini, bukan allazina. Ya? Mata dah 4 dah. Ingat allazina. Ya? Baik. Allazaini ni oleh dua yang. Oleh dua yang. Arina tu, perlihatkanlah oleh engkau kepada kami. Allazaini akan dua yang. Okey ya. Dan telah berkata ia oleh orang-orang yang telah kafir mereka, wahai Tuhan kami. Ini di akhirat ni. Ya. Di akhirat besok, orang kafir ni akan berkata, Rabbana, wahai Tuhan kami, arinal lazaini, perlihatkanlah oleh engkau kepada kami akan dua yang adallana, telah ia berdua menyesatkan akan kami, minal jin, daripada jin, wal insi, dan manusia. Dua yang itulah yang dikatakan golongan jin dan manusia. Ya. Jadi orang-orang yang kafir ini adalah orang-orang yang telah disesatkan oleh golongan jin dan golongan manusia. Jadi besok di akhirat, dia minta kepada Allah, tunjukkanlah ya Allah, dua orang yang atau dua golongan yang mereka dulu menyesatkan kami di dunia, terdiri daripada jin dan manusia. Naj'al huma, kami jadikan akan keduanya, tahta akdamina, di bawah tumit-tumit kami, liyakuna minal asfalin, supaya ia berdua jadi daripada orang-orang yang paling rendah. Jadi kalau kita bahasakan biasa, orang ni minta kepada Allah, orang yang kafir ni minta kepada Allah, minta perlihatkan orang yang menyesatkan dia. Biar aku pijak, dengan tumit-tumit kakiku ini, barulah dia tahu siapa yang paling rendah. Wah, bukan main, nak pijak. Dia sendiri pun tak terpijak. Dia nak pijak pula. Orang yang menyesatkan dia. Inilah akan berlaku besok kalau nak tahu. Jadi
Kalau golongan jin ni adalah golongan jisim yang kita tak nampak, tapi dia boleh membisikkan. Dia boleh membisikkan kepada kita. Yang golongan yang nampak ni ialah manusia. Manusia yang menyesatkan. Jadi besok di akhirat ingat bahawa dua golongan ini disebut oleh orang-orang yang sesat. Dia mengatakan, ya Allah, tunjukkanlah kepada kami orang yang menyesatkan kami. Aku nak pijak mereka di bawah tumit-tumit kami, kaki kami, biar mereka tahu siapa yang paling rendah. Macam itulah bahasa dia. Baik. Adakah permintaan mereka diperkenankan? Sudah tentu Allah tidak perkenankan. Sebab masing-masing telah diberi akal untuk memilih mana terang, mana gelap. Tapi dia nak pilih juga kegelapan, sedangkan kegelapan itu misalkan ialah kekufuran, kezaliman dan orang-orang yang mempersekutukan Allah. Itu dianggap sebagai golongan yang gelap. Baik, sama lagi, innallazina qalu, sesungguhnya orang-orang yang telah berkata mereka. Ayat 30 Sesungguhnya orang-orang yang telah berkata mereka, Rabbunallah, Tuhan kami ialah Allah. Summastaqamu, kemudian telah telah istiqomah mereka. Istiqomah ni mana dia tetap pendirian. Dia tetap berlaku lurus dengan kepercayaannya, keyakinannya bahawa Allah adalah Tuhannya. Dan dia tidak percaya kepada Tuhan-Tuhan selain Allah. Inilah setelah dia mengatakan Allah Tuhannya, dia terus tetap istiqomah atau tetap berpendirian lurus dengan keyakinannya. Contohnya siapa? Contohnya isteri Fir'aun. Dia sanggup mati. Dia nampak syurga. Lagi siapa? Iaitu ahli-ahli sihir Fir'aun. Berapa ramai ahli sihir Fir'aun yang mereka beriman dengan Nabi Musa. Fir'aun kenakan azab yang bersangatan. Mereka tetap redha. Mereka tetap terima azab itu. Namun nak kembali kufur menyembah Fir'aun tidak. Dia tetap dengan keyakinannya. Pada masa itu kalau nak tahu, tatanazzalu alaihimul malaikah. Ia turun ke atas mereka oleh malaikat. Allah takhafu wa la tahzanu. Bahawa jangan kamu takut dan jangan kamu berduka cita. Maknanya malaikat memberikan satu semangat. Kamu jangan takut dengan mereka. Kamu jangan berduka cita. Wa abshiru bil jannah. Dan bergembira olehmu dengan syurga. Allati kuntum tu'adun, yang adalah kamu dijanjikan. Ini juga berlaku ketika kita menghadapi kematian, iaitu indal maut. Yang mana ketika itu adalah masa yang paling kita tidak suka, tetapi ia tetap akan berlaku. Walaupun kita tak suka, tapi ia tetap berlaku, iaitu indal maut, ketika mati. Pada masa itu orang yang beriman istiqomah dengan keimanannya, maka diuji, dibisik-bisikkan oleh golongan jin ini supaya kita sesat, supaya kita terkeluar daripada akidah sebenarnya. Jadi pada masa itu malaikat pun datang dan memberikan semangat kepada kita.
Jangan kamu takut, jangan kamu duka cita. Teruskan dengan keyakinanmu, keimananmu. Bergembira dengan surga yang dijanjikan buat kamu. Jadi malaikat akan memberikan semangat untuk kita. Nah, inilah yang akan berlaku. Jadi mana-mana mereka yang beriman tapi belum lagi melakukan syariat-syariat, tapi mereka dah diseksa, dah dibunuh. Sebenarnya balasan dia syurga. Kita dengar satu keluarga Islam, dia masuk Islam. Kemudian keluarga itu dibunuh oleh kaumnya. Satu keluarga dibunuh. Jadi sebenarnya mereka telah dinampakkan syurga buatnya. Dinampakkan syurga buatnya. Jadi jalan ke syurga mudah buat dia. Dia belum lagi beramal, tapi dengan lidah yakin, dengan keimanannya bertuhankan Allah. Baik, sambung lagi. Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Kami, kami ni Allah. Kami bukan Allah. Kami di sini maknanya ialah malaikat. Malaikat tadi. Kami awliya'ukum, pelindung-pelindung kamu fil hayati dunya, dalam kehidupan dunia, wa fil akhirah, dan di akhirat. Walakum fiha, dan bagi kamu di dalamnya, dalam syurga, ma tastahi anfusukum, apa yang ia ingini oleh diri-diri kamu. Walakum, dan bagi kamu fiha, di dalamnya, ma tad'un, apa yang kamu harapkan. Di sinilah satu berita gembira yang diberikan kepadanya. Besok di syurga, kamu nak inginkan apa? Kamu nak harapkan apa? Akan maknanya apa yang kamu harapkan, yang kamu inginkan, kamu akan perolehi. Itulah janji Allah Ta'ala bil jannah, di dalam syurga ataupun ahli syurga. Nuzulan, sebagai pemberian, min ghafurir rahim, daripada Tuhan yang amat pengampun lagi amat penyayang. Itulah pemberian Allah. Allah yang bersifat ghafur dan bersifat rahim, amat pengampun lagi amat penyayang. Waman ahsanu, dan siapakah yang lebih baik, kaulan, perkataan, mimman da'a ilallah, daripada orang yang telah menyeru ia kepada Allah, wa amila solih, dan telah mengerjakan ia akan amal soleh, wa qala innani minal muslimin, dan telah berkata ia, sesungguhnya aku daripada orang-orang yang berserah diri. Muslim ni maknanya orang yang berserah diri. Orang-orang Muslim artinya orang yang berserah diri kepada Allah, bukan kepada berhala. Jadi soalannya di sini, man tu berupa soalan. Siapakah yang lebih baik perkataan? Sudah tentu tak ada lagi yang paling baik perkataan, melainkan apa? Mimman da'a ilallah, daripada orang yang telah menyeru ia kepada Allah. Perkataan yang paling baik ialah mengajak supaya mentauhidkan Allah, iaitu mengesakan Allah. Itu tanda mengajak kepada Allah. Perkataan yang paling baik ialah mengajak manusia supaya bertuhankan Allah atau mengesakan Allah. Wa amila solihah, dan telah mengerjakan ia akan amal soleh. Itu adalah perkataan yang baik, yang mengajak kepada mengesakan Allah dan mengajak untuk beramal soleh. Wa qala innani minal muslimin, dan telah berkata ia, sungguh aku daripada orang-orang muslim. Mana dia berbangga, dia jadi orang muslim, dan dia tidak malu
ya, bahawa dia jadi orang Muslim. Inilah yang terbaik atau perkataan yang paling baik. Ya. La tastawil hasanatu walas sayyi'ah. Dan tidak ia sama al-hasanah, iaitu kebaikan, walas sayyi'ah, dan tidak keburukan. Keburukan juga boleh dikatakan sebagai kejahatan. Ya. Maknanya, ya, yang baik tak sama dengan yang buruk. Ya. Yang baik tak sama dengan yang jahat. Idfa, tolakkanlah oleh engkau billati dengan yang ia ahsan, dia yang lebih baik. Maknanya untuk menghadapi orang-orang ini atau orang-orang yang jahat ini, hendaklah jangan jahat dilawan jahat, tapi tolakkanlah dengan yang lebih baik. Ya. Contohnya, kalau dia marah, maka ia dilawan dengan kebaikan, iaitu sabar. Kalau orang yang jahil, maka ia dilawan dengan kita menyantuni diri. Ya. Kalau dia melakukan kejahatan, maka dilawan dengan kemaafan. Kata Allah Ta'ala, kalau kita tolak kepada yang lebih baik, faizal ladzi bainaka wa bainahu adawah, maka tiba-tiba orang yang di antara engkau dan di antaranya bermusuhan atau bermusuhan, ka'annahu waliyun hamim, seolah-olah ia adalah sahabat yang rapat. Apa maksudnya? Maksudnya kalau kita pandai mengatur diri menghadapi orang-orang yang jahat, satu masa orang jahat ini jadi sahabat buat kita. Jadi sahabat, bukan kita jadi jahat tak. Orang yang dianggap sebagai musuh itu, dia menjadi sahabat yang baik buat kita. Itu maksudnya. Contohnya lah, dia ni kepala gangster. Memang dia jahat. Tapi kita tak pernah mengecam kejahatannya dan kita selalu berbuat baik dengannya. Jadi, dia menganggap kita ini adalah orang yang baik. Jadi, bila orang-orang dia nak membuat sesuatu kejahatan kepada kita, maka si bos ini kata, si Fulan tu kau jangan ganggu, dia orang aku, dia baik. Kau jangan ganggu dia. Tak apa, biarkan dia. Jadi itu namanya yang jahat tadi pun jadi sahabat kepada kita. Contoh lain dalam sahabat Nabi ialah Umar. Umar ni adalah gangster padang pasir. Dia memang digeruni. Kalau disebut saja Umar, diibaratkan sebagai kita naik bulu roma. Macam itulah dia punya gerun orang kepada Umar ni. Sebab Umar ni, dia tak ada nak tolak ansur. Kalau dia pancung. Kalau dia bunuh. Dia tak ada tolak ansur. Itu dikatakan gangster padang pasir. Masa itu. Tapi, Rasul, tetap, dengan jalan, tidak memusuhi Umar. Tapi bahkan Rasul mendoakan Umar. Akhirnya, Umar sendiri terbuka hatinya untuk menerima Islam. Dan pada masa itu Islam menjadi kuat. Kuatnya tadi kerana ada orang yang digeruni membela agama Nabi SAW. Jadi artinya, walaupun dia asalnya jahat,
tetapi akhirnya menjadi sahabat yang rapat. Ya. Kemudian diteruskan wama yulaqaha, dan tidak ia diberikan akannya, ya, dan tidak ia diberikan akannya, boleh terjemah macam tu sebab itu tadi ada bracket, ya. Dan tidak ia diberikan akannya illal ladzina sabaru, melainkan orang-orang yang telah sabar mereka. Jadi perkara ini bukan semua boleh dapat. Ya, perkara ini ya yang boleh dapat ialah mereka yang sabar. Ya, dia tidak tergesa-gesa menghukum. Ya, sehingga kebaikannya itu menyerlah kepada orang yang jahat. Ya, jadi ya dia tidak tergesa-gesa menghukum. Ya. Teringat kepada ya seorang yang telah membunuh, ya seorang Bani Israel, ya, diceritakan oleh Rasul yang telah membunuh 99 jiwa. Kemudian ya dia nak bertaubat, tapi dia menemui orang ini, orang yang dikatakan ya, cepat menghukum. Cepat menghukum bagaimana? Mana tidak memberi peluang untuk orang ini bertaubat. Ya, dengan ya mengatakan engkau telah membunuh 99 orang, jadi terperanjat. Ya, orang alim ni terperanjat. Ya, kalau 99 rasanya susah kau nak diterima taubat. Sedangkan kalau membunuh seorang dia dah besar dosanya, apalagi 99 orang. Jadi nampaknya ya orang ini tidak memberi peluang langsung kepada orang yang jahat ini. Lalu orang jahat ini pun bunuh dia. Ya, jadilah 100. Salah bagi fatwa, bunuh. Ya. Dah biasa bunuh. Ya. Salah cakap dia bunuh. Tapi ya, dia tidak putus harap. Dan dia berjumpa lagi, ada jumpa orang yang lebih berpengalaman dan memberikan harapan bahawa ya, Tuhan akan menerima taubat. Ya, tapi dengan syarat ya engkau keluar daripada tempat ini dan kau berjumpa dengan seseorang di sana, ya, dan ya nyatakan hasrat kamu. Ya, lalu mereka pun pergi. Jadi artinya dia pergi untuk memang nak bertaubat. Jadi orang yang kedua ini adalah orang yang memberi peluang. Ya, seandainya orang yang bertaubat ini dia pergi ke satu tempat itu dan ya maka dia terus jadi orang yang baik, sudah tentu dia tak akan lupa kepada orang yang menunjukkan jalan ini. Yang menunjukkan jalan untuk dia bertaubat. Sudah tentu sampai bila-bila dia tak lupa. Ini yang dikatakan dia akan jadi ya, sahabat yang rapat. Ya. Bagaimana nak dapat? Ya, nak dapat ialah melainkan orang-orang yang sabar. Ada sifat sabar. Ya, kata Allah Ta'ala. Wa ma yulaqaha illa zu hazin azim. Dan tidak ia memperolehi akannya melainkan yang mempunyai bahagian yang besar. Artinya semua itu tidak akan dapat ya melainkan orang yang ada bahagian yang besar, iaitu ya balasan yang besar buatnya di sisi Allah Ta'ala. Ya. Sebab itu di antara pahala-pahala yang tidak dinyatakan kelebihannya ialah berkaitan dengan satu, sabar. Yang kedua, puasa. Ya, dia punya pahalanya cukup tinggi, cukup besar. Ya, tetapi ya, keduanya ini tak dapat dinyatakan macam mana besarnya pahala dia.
Yaitu dua perkara ini, satu sabar, satu puasa. Ya. Itu kelebihannya. Baik ya, kita berhentikan dulu sampai situ. Akan datang kita boleh sambung lagi. Alhamdulillah, ya, ini untuk gantian malam minggu ni lah, sebab kita awalkan sikit, ada masa kita buat. Besok dah cuti. Mungkin tak dapat nak adakan kelas, ada hal-hal lain. Jadi sekadar ini dulu. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama daripada kuliah malam ini. Dan kita sudahi dengan doa. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim.